Ini antara peralatan pengurusan jenazah yang saya bawa. Kalau kita beli harga di luar sekarang ini lebih kurang dalam 250. Kita boleh jumpa harga sampai 400 lebih pun ada. Dan ada lagi harga yang 150 masih ada. Tapi pandai-pandai carilah yang tu. Okey, untuk pertamanya kita ada kain jenazah. Kain jenazah ni biasanya kita warna putih. Warna lain pada putih boleh, tak ada masalah. Tetapi dahulukan warna putih. Tak ada warna putih, baru cari warna lain. Pastikan dahulukan warna putih. Dia ada bidang 60, 45, 72 dan bidang 90, 100 ke atas. Okey, dia dan juga kain ini, satu saya nak tanya. Kain kafan boleh dijahit ataupun tidak? Siapa kata boleh dijahit kat tangan? Seorang je meraningkan. Siapa kata tak boleh jahit? Semua orang majoriti. Kain kafan boleh dijahit. Yang tak boleh jahit kain apa tuan-tuan? Kain ihram. Kain ihram yang tidak boleh dijahit. Kain kafan boleh dijahit. Tak ada masalah. Kalau badan dia triple XL, mana mungkin muat bidang 60 ni? Kita boleh buat antara dua. Satu, kita selang-selikan kain, selang-seli, ataupun paling mudah kita jahit. Itu paling mudah. Pergi rumah siapa-siapa ada mesin sekejap, pinjam mesin. Sering. Ada tak sampai 5 minit, siap. Maksud tadi jahit disambung. Jahit disambung. Jahit disambung. Dan boleh jahit, maksudnya kalau kita rajin. Macam sarung bantal kan kita jahit. Kalau orang-orang nak buat sarung bantal dia lah, nak tak pandan lah, apalah. Macam-macam benda orang lain boleh tambah. Boleh dijahit, tak jadi masalah. Mana jahit untuk sambung boleh. Tapi kalau kain ihram ni kita tak boleh jahit sambung kan. Dia dah siap jahit, memang dah siap begitu saja kain selai. Tapi kalau kain jenazah, kain kafan boleh dijahit. Okey, seterusnya kita perlukan kapas. Biasanya untuk satu jenazah lebih kurang 3 gulung kapas. Saya standbykan ini. Untuk standby saja. Jika jenazah itu jenazah yang mati mengejut, darah dia masih hidup, nanti darah dia akan mengalir keluar. Ataupun yang post mortem, darah dia akan mengalir keluar kebiasaannya. Dan juga untuk yang berpenyakit berjangkit. Banyak penyakit berjangkit yang terbuat telah diidentifikasikan oleh KKM. Lebih dari 40 lebih, tak silap saya. Termasuklah SARS, H1N1, termasuklah TB. Penyakit TB pula ada dua. Yang satu TV batuk kering, kong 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 tu batuk kering tu. Yang satu lagi takut bini. TV juga. Takut bini tu bayar ha. Bini menakutkan. Okey, perbetulkan. Bini menakutkan. Okey, seterusnya saya ada sini wet tissue. Saya tak guna lagi percil kain. Saya tak guna lagi tambahan yang lain. Saya guna wet tissue atau tisu basah boleh kita gunakan. Saya ada juga di sini kain batik lepas untuk kita tutup jenazah nanti. Dan aksesori tambahan yang lain yang kita tambah. Untuk perempuan kita ada pampers dan juga cawat yang saya dah siap buat. Nanti kita boleh tunjukkan kain dah buat lah. Dan untuk lelaki itu biasanya kain putih ni kita perlukan antara 10 atau 12 meter panjang, lebih kurang. Untuk perempuan mungkin lebih. Kadang-kadang sampai 20 meter pun ada, 15 meter pun ada. Tapi kadang-kadang bergantung lah. Sesetengah syarikat yang jual barang-barang ini kadang-kadang disediakan memang sampai 15 meter untuk lelaki, 15 meter untuk perempuan. Sebab sebenarnya lelaki dengan perempuan ni tak ada beza dia. Lebih kurang saja. Cuma kalau tuan-tuan sering cakap, lelaki 3, perempuan jadi 5. Tetapi kalau kita buat jubah untuk lelaki, buat serban untuk lelaki, dia jadi 5 juga. Dia jadi lebih. Kalau 3 light, tambah kain kelepung dia, tambah kain sarung dia, dah jadi 5 juga. Nah, sama saja. Cuma kaedah nak buat tu macam mana, nak buat jubah bagaimana, nak buat kelepung bagaimana. Hari ni saya nak tunjuk yang paling mudah supaya tuan-tuan paling mudah nak ingat. Sebelum mandikan jenazah, pastikan kain kafan dia dah siap. Dan aksesori tambahan yang lain pun dia, tuan-tuan, putih kapas, sarung tangan, pewangi kapur barus serumai, serbuk cendana. Ini kalau tak ada pun tak apa, tak ada masalah. Bukan satu kewajipan. Sabun mandi tuan-tuan. Dan saya ada lagi, kalau nak balut apa-apa, ada bandage.
Okey. Inilah yang asas dan tuan-tuan. Yang asas saja. Ada saya nak tanya dulu pasal barang-barang ni dulu sebelum saya teruskan. Ada nak tambah ke, nak tanya ke, tak faham? Kalau ada silakan terus. Tak ada boleh eh? Nampak eh? Kain nasi boleh pakai tak balut jenazah? Boleh kalau tak ada kain putih. Tak jadi masalah. Boleh guna. Ha, tetapi guna kain putih dulu. Cari kain putih dulu. Tak jumpa kilang kain putih dah terbakar. Kedai pun dah tak ada lah. Pakailah warna merah ke, warna biru ke, merah ke, oranye ke, kuning ke, coklat ke, lagu anjing ke. Pakailah. Warna apa pun tak apa. Hitam pun boleh. Tak jadi masalah. Cuma dahulukan warna. Boleh kalau tak ada apa-apa waktu peperangan, kalau kata dia kalau peperangan mempertahankan agama, mungkin syahid. Syahid tak perlu lagi lah semua-semua ni. Dengan baju dia je, baju dia mati je, baju dia syahid saja, tak ada dalamnya masalah. Kalau darurat dalam hutan, tak ada apa-apa. Tak perlu dimatikan, orang syahid tak perlu dimatikan. Sebumi saja. Dalam hutan, boleh guna kulit-kulit kayu, boleh guna daun-daun besar. Daun besar kalau daun hutan yang terdapat besar, daun terap lah. Pokok tegak daun besar kan, boleh guna, tutup saja. Tak ada masalah bungkus. Daun pisang boleh guna, daun keladi. Minyak dia, daun keladi. Gatal dia. Kena bangun boleh aduk gatal, kita lari kita. Okey, ini antara peralatannya. Sekarang, dia sama. Mandi dengan kafan. Okey, untuk mandi. Ada yang nak tambah tak untuk mandi? Sebelum kita mulakan, sebenarnya dalam pengurusan jenazah ni sangat mudah. Mandi itu bagaimana? Ratakan air seluruh badan. Yang jadi susah itu bagaimana? Kenapa yang kita tak nak buat? Kenapa yang susah sangat? Kenapa? Sebab apabila orang tua-tua dulu, bila buat, pegang kepala, kena baca doa ni. Pegang tangan, baca doa ni. Pegang perut, baca doa ni. Allah pilih. Itu yang kita punca, kita tak mau buat sebenarnya. Sebenarnya dalam bahasa mudah. Nak baca doa, bahasa Melayu pun boleh. Tak semestinya dalam bahasa Arab. Boleh dalam bahasa Melayu, terutamanya kalau meninggal tu mak kita. Baca bahasa Melayu, semua orang faham. Semua orang tahu. Saya tadi seimbang untuk sembahyang jenazah. Saya baca Melayu, terkejut orang. Boleh baca Melayu? Apa salah kita doa? Habis sembahyang. Bukan kita baca dalam sembahyang. Kita baca doa sembahyang. Baca doa Melayu. Ya Allah Tuhanku, pakcik aku depan ni, ya Allah, ampunkan dosa dia, ya Allah, ampunkan dosa kami, ya Allah. Ya Allah, permudahkan segala urusan dia, ya Allah. Tempatkan dia daripada kalangan orang beriman, ya Allah. Boleh ke tak boleh? Boleh. Tak jadi masalah. Baca saja. Jadi kita buat. Saya harap sangat sebenarnya, ke mana saja saya pergi bila saya buat program, saya harap sangat-sangat sekurang-kurangnya kita daripada kalangan ahli keluarga, paling kurang seorang boleh urus jenazah. Paling kurang. Kalau tak boleh buat sepenuhnya, sekurang-kurangnya kita tahu sikit. Abang tahu potong kain, adik tahu cara mandi. Kalau kumpul semua sekali kan boleh buat tu. Sebenarnya mudah. Untuk jenazah, ratakan air seluruh badan, sama ada lelaki ataupun perempuan. Nanti saya akan tunjuk step-step dia. Cuma step tu yang kita kena ingat sedikit saja. Sikit sangatnya. Macam kita mandi junub saja. Senang, ingat mandi junub. Cuma niat saja berbeza. Untuk jenazah, kita niat saja kumandikan jenazah ini kerana Allah Ta'ala. Untuk wuduk saja kuwudukkan jenazah ini kerana Allah Ta'ala. Sangat mudah sebenarnya. Tukar saja. Biasa kita mandi darusah saja, kumandikan atas besar kerana Allah Ta'ala. Saja kumandi atas besar kerana Allah Ta'ala. Tetapi kita tukar. Saja kumandikan jenazah ini. Saja kumandikan mak aku kerana Allah Ta'ala. Allah tahu mak kita meninggal. Doa itu pun, niat itu pun sudah memadai dah. Dan dalam bahasa Arab itu bagaimana? Nawaitu kusulili hazal mayit. Itu tak khas dia sahaja. Yang penting niat dalam hati kita. Niat. Dia mandi mayat itu kena niat. Semayang kena niat. Niat telah sebab Rasulullah kata apa? Innamal a'malu binniat. Setiap amalan itu dimulai dengan niat. Kalau dia niat dia elok, elok lah jadi. Kalau niat tak elok, daripada awal akan tidak elok lah jadinya. Okey, saya perlukan jenazah. Jenazah boleh baring sekarang. Tanggalkan aksesori tambahan. Aksesori tambahan. Okey, baring saya boleh tambah beginilah supaya rasa perempuan nampak dan lelaki nampak. Okey, nah bagi bantal satu.
Itu dia. Okey, pertama sekali untuk jenazah, kalau kata kita tidak mahir, kita pun, yang saya nak ajar hari ini ialah asas dia. Asas dalam pengurusan jenazah. Yang pastinya pertama sekali, kita mesti siapkan pakaian dia dulu. Macam orang perempuan pergi mandi, orang hidup. Orang perempuan pergi mandi, dia baju dulu kan mandi dulu? Orang lelaki mandi dulu kan cari baju dulu? Mandi dulu kan? Orang lelaki mandi dulu, orang lelaki dia terbalik. Orang perempuan dia buat betul dah, macam mayat. Dia cari kain dia dulu, cari baju dia dulu. Dah standby semua siap baru pergi mandi. Kita dah cari tuala, tak tepi. Panggil, nak kelam baju kan? Ya, baju abang mana? Biasalah tu. Ni apa ni, gosok tak ada lain. Okey, contoh. Bila jenazah dah baring, pertama sekali, sebelum kita mandikan, buat kain kafan, ukur tinggi dia dulu. Nak ukur tinggi dia, ambil kain kafan, potong buat tali. Bila buat tali, kain kafan ni mesti lebihkan di bahagian kepala sekaki, di bahagian kiri sekaki, kain yang tebal ni. Ambil gunting dari mana, bang? Kalau tinggi jenazah 5 kaki, bermaksud kain kafan kena potong berapa kaki? 7. Kalau dah kita ukur ni, lebihkan sekaki bahagian sini, sekaki bahagian kepala. Potong ambil dia punya tali dulu, bang. Potong tali dulu. Potong tali dia memanjang. Tak payah buka habis pun tak apa. Nanti kita tengok ni. Gunting di sini. Gunting memanjang. Sikit pun tak apa. Okey, boleh. Nah, tarik. Tarik seorang sebelah. Gunting jaga elok tercucuk ke orang sebelah. Ambil gambar tadi ni tak real kan. Kejap lagi real. Tarik sampai habis. Sampai habis. Ini kaedah dia. Tuan-tuan, tarik je sampai habis. Yang bersambung tu betul lah. Dah putus. Cukup dah tali dia. Tak cukup. Nah, betul sikit lagi. Jangan salah potong ke bawah, nanti dia akan turun ke bawah. Sedap. Ini kalau kain penjahit ni macam mana nak guna? Dia sambung ni. Dia boleh guna, tak jadi masalah. Okey, cuba gunakan tali pendek tu dulu. Ukur tinggi jenazah sebab kita nak potong kain. Lebihkan bayang kepala sekaki. Dah nak ya. Sekaki di kepala, sekaki di kaki lagi sikit. Kepala okey dah ke? Okey, boleh dah ke? Ini lebih sikit pun takut tak cukup lagi. Okey, potong. Okey, itu satu. Simpan tepi dulu. Sekarang ni potong tali pengikat. Mana tali yang panjang lebihan tadi? Okey, pakai tali sana, bang. Yang ni tak bawa dulu. Okay, yang tu simpan dulu. Buat sedepur-sedepur lebih kurang sedepur ni. Okey, boleh rasanya cukup. Buat 4 utas. Saya nak 4 utas. Ini sebagai tali pengikat. Tali pengikat untuk jenazah kita perlukan sebanyak 5. Tapi kenapa saya buat 4? Kerana yang satu nanti saya akan ambil dan potong lagi satu. Potong 2 pula. Dah berapa dah tu? 3. Ambil yang satu tadi. Boleh, boleh tu. Okey, ambil salah satu dia, potong 2. Ambil salah satu. Biasanya kita perlukan sebanyak 5 utas tali. Kebiasaannya. Panjang sedepur. Panjang lebih kurang sedepur. Paling mudah nak ukur. Ataupun kalau tengoklah, kalau badan jenazah tu besar, mungkin lebih. Okey, kita akan potong mana tali yang tu tadi. Yang 5 tali tadi, asingkan dulu. Okey, abang boleh bangun dulu, bang. Kau boleh mudah bangun jenazah macam ni, boleh bagi arah. Kalau jenazah betul, tak boleh bangun dah tu. Okey, tali yang kita buat mula-mula tadi. Tali yang mula-mula. Dia dah bangun tu. Tali mula-mula. Okey, ukur kain, potong ikut panjang tali. Maknanya kain ni boleh masuk jenazah. Mana kalau tak lepas badan jenazah, jenazah ada masalah tu. Itu orang Melayu. Tapi sebenarnya kalau dia ada masalah, tak pakai boleh dengar kot kalau ramai macam ni kan. Kalau kata badan jenazah masalah, kadang-kadang kita salah potong. Jangan terus salahkan jenazah. Kadang-kadang kita orang Melayu terus fikir negatif. Jangan, kadang-kadang kita tersalah potong, tersalah ukur. Okey, bawah, betul dah tu. Koyak kan. Dia akan putus, biasanya akan ikut. Kalau salah tarik, dia akan melintang. Kalau tak salah tarik, dia akan potong ikut apa hendak kita lah. Apa ni? Potong sampai habis kan.
Okey, boleh sambung dengan orang banyak pun. Okey. Orang lelaki sana tak nampak. Boleh nampak tak belakang sana? Berdiri pun berdiri lah. Tanya pun begini. Pukul dia sampai habis. Yang untuk latihan ni saya tak bawa lah sampai 15 meter. Saya bawa 10 meter sahaja. Potong habis semua yang ada tu. Dia tahukan tu. Ambil tali-tali boleh. Nak potong guna ikut kain pun boleh. Bagi tegang betul-betul. Jangan-jangan tak tegang. Tak tegang tu tak akan sama. Okey. Biasanya kalau kita tarik macam ni, dia sedikit berbulu. Kalau tak nak berbulu, kita gunakan gunting. Letak gunting, tolak. Macam kita buat, kita buka gunting lah. Buka gunting lebih mahir. Ngam-ngam tu tak apa. Boleh tu, boleh. Boleh, tak salah. Okey, mana yang ambil yang tiga line? Yang selain ni bagi saya dulu. Okey, sebelum bentangkan gagapan, mana tali yang kita potong lima tadi? Itu yang tali yang memanjang-menang-menang-menang tu potong buang. Ni ni. Ni potong-potong buang. Jangan bagi nampak selera macam tu, tak cantik. Gunting kan, gunting kan. Okey. Yang ni boleh tolong tolak sana sikit. Barang-barang saya tu tolak di sana sedikit. Okey, ada sebarang soalan lagi? Sebelum saya teruskan, ada sebarang soalan tak? Tak ada, tak ada, saya teruskan. Ada berapa line tu? Tiga, okey, tu letak tu yang tu dulu. Kain tali dulu, di bawah. Letak tali di bawah. Yang panjang di tengah. Bawah kain, bawah kain. Kain tak tepi tu tak apa. Itu yang panjang buku kain ke panjang serepa tu? Serepa. Serepa, okey. Berapa banyak tali tu nak letak? Tali lima. Letak apa-apa skip tak apa, nanti kita adjust. Nanti kita adjust tak apa. Yang paling pendek satu lagi kaki ujung kepala. Yang pendek. Mana yang pendek satu lagi? Tu satu lagi, ada satu lagi. Tu. Tu betul lah tu. Sini satu. Kipas angin. Tolong tahan, tolong tahan. Kipas tu dulu. Okey, boleh bentangkan. Ambil, nak bentang tiga-tiga tu lebih mudah. Cantumkan tiga-tiga terus bentang. Itu lebih mudah. Ambil tiga, jalan jalan tiga sekali. Lepas bentang ni, kena buka balik kipas. Tanya, tak lagi banyak, panas. Boleh tiga lain letak sekali boleh. Boleh, tak ada masalah. Nak letak selai-selai pun boleh, nak letak tiga lain terus pun boleh. Okey. Yang selai ni saya tunjuk kaedah, dua kaedah. Satu nak buat jubah, satu nak buat telekung. Yang paling mudah untuk buat telekung terlebih dahulu. Okey, untuk buat telekung, kita biasanya kita akan buat anak telekung dulu. Anak telekung potong kain, kemudian buat dia punya ni, tali dia. Rasa kalau kita tengok pun kita boleh nampak macam mana cara nak buat dia. Hanya jahit jelucu saja. Dia jahit jelucu saja. Dia boleh buka habis ni. Kita bentukkan saja, buat anak telekung ni dulu. Allah Ustaz malas nak buat yang ni, nak pakai telekung kita semayang hari-hari, boleh tak? Boleh. Boleh, tak jadi masalah. Ini bagi orang perempuan. Untuk orang perempuan, nak pakai telekung hari-hari kita pakai buat semayang tu. Bulah ni buat lah. Pakai basuh, pakai basuh, pakai basuh. Setahun pakai basuh, tak sempat nak tunggu mati ya. Okay, jadi ini anak tu kalau nak buat macam ni. Okey, faham tak cara buat dia nak? Jangan menuju saja. Okey, tak tepi. Lagi satu, kalau nak buat cawat. Kaedah nak buat cawat ialah mudah saja tuan. Saya tunjuk ini yang dah siap, yang saya dah siap buat. Saya tunjuk sekali bagaimana kaedah nak buat cawat. Tapi kalau malas nak buat cawat,
Ni paling senang. Pampers paling mudah. Nak buat air mana? Pampers tak payah buat lah. Pakai pampers. Tapi saya akan tunjuk kaedah macam mana nak buat cawan. Nah, saya buat yang lain. Bagian kain itu bang, saya tunjuk contoh. Kalau pegang dah. Contoh nak buat cawan. Kena ada suara lagi. Tolong ambil latin. Tolong pegang. Nak buat cawan, biasanya kain yang dibekalkan biasa 12 hingga 15 meter. Untuk perempuan biasanya lebih. Biasanya bagi sama ujung dia, tuan akan sama sini. Dia ikutkan sama saya di sini. Ni. Sambungkan di atas sana. Belah sini sambungkan di belah sini. Tarik, tarik. Berapa besar ni tu? Agak-agak sahaja. Agak-agak. Kalau orang badan dia besar, tapi untuk perempuan laki tak ada cawat. Untuk perempuan sahaja. Tapi laki kena belajar sebab dia nak cawatkan isteri dia. Dan laki tak payah. Ya? Laki tak payah. Tak payah. Laki tak payah. Laki kawan. Okey. Saya akan lipat dua yang ni. Untuk buat cawat saya akan lipat dua. Tadi saya dah potong juga. Nak ambil lebar ni pun boleh, nak pendek sikit pun boleh, nak panjang lagi pun boleh. Agak-agak saja yang ni, kita tak ada ukuran khusus yang ni. Okey, yang ni kita potong di sini untuk buat dia punya tali. Jangan putus. Potong yang boleh buka di sini. Kita cantumkan. Jangan potong yang di tengah. Nanti dia terbelah lah. Okey, bila kita buka, dia akan jadi begini. Jadi kita akan lipat. Ini pegang ini, saya tolong lipatkan. Boleh? Pegang dia. Cucuk. Yang ni kita lipatkan lah, tapi lipat di bawah lah. Ini saya tunjuk lipat di atas ni sebab semua nak bagi orang nampak semua. Lipatkan saja. Kan macam kita cawatkan budak-budak lah. Kita lipat tapi yang kain lampin tu. Tapi orang dewasa kita tidaklah buat kain lampin macam tu. Yang ini lebih kurang lah jadi macam ni. Jadi dia jadi cawat begini. Cawat ni dipakaikan bila? Selepas mandi jenazah. Sebelum keluar jenazah daripada bilik mandi, terus pakaikan cawat. Terus pakaikan kain sarung bagi orang perempuan. Jadi bagaimana nak pakai? Saya pakaikan ke Haji. Masalah. Tujuk tu. Gini pegang tak ni? Pegang ni. Baju jatuh tak apa. Kau buka baju. Nak tunjuk juga. Okey. Yang ini kita akan ikat je. Ikat je di sini. Ini yang paling mudah. Ini paling mudah lah. Cawat paling mudah. Kalau dalam cawat tadi masih lipat nak letak kapas, boleh letak. Ataupun waktu kita nak mandi tadi, nak blok dulu bahagian paras, bahagian kepaluan, bahagian dubur. Boleh. Dah Haji. Kita tak buka je ni. Okey, ini contoh nak buat cawat. Okey, seterusnya saya tunjuk contoh lagi. Nak buat lekung. Nak cuba-cuba. Okey, saya ambil kain yang ni. Kain tadi. Ini. Boleh ni kain yang ni. Kain lebih ni. Okey, untuk buat telekung paling mudah. Tadi kita dah buat anak telekung bukan? Ini kalau nak buat telekung paling mudah, kita lipat dua begini. Pegang sini. Sama juga macam buat cawat tadi, kita buatkan tali. Buat tali dia di atas sini tapi. Sama macam kita buat cawat tadi. Potong jangan sampai putus. Agak-agak muka dia. Contoh begitulah. Sampai di situ. Okey, kita pakaikan ke Haji juga. Buka rupiah Haji. Hicu ada. Besar tahu kan. Okey. Ini peluang. Peluang pakai bila lagi nak pakai bukan? Ikat dulu tu je. Biasanya yang ini kita pakaikan waktu kita kapan ke pun boleh letak atas kain kapan nanti. Ya, saya masukkan dulu dah dalam. Minta maaf ya. Dah, malam sekejap lagi lari ke bawah ni ya. Jangan blok. Ha.
Nanti saya akan betulkan. Ini saya tunjuk contoh. Yang sini nak lipat pun boleh. Dia kadang-kadang yang atas tu nak bagi nampak dia punya tu. Tak nak nampak pun boleh. Tak ada masalah. Nak pakai dalam pun boleh. Tak nak pakai pun boleh. Sebab biasanya bila kita baringkan nanti, kita akan terus lipatkan saja sampai bawah ni. Sekali sahaja. Ataupun rajin lagi nak buat jubah dia, nak buat baju pun boleh. Okey, ini untuk perempuan. Kita buka ni. Ini mayat yang boleh berdiri. Okey, itu tadi perempuan. Okey, sekarang saya akan tunjukkan jubah untuk lelaki. Ini aksesori tambahan. Nak buat-buat, tak nak buat pun tak apa. Yang paling penting asas. Tiga ni dah ada. Yang paling penting. Sama juga perempuan. Tak nak buat, dah malas nak buat, dah pakai ni. Pakailah. Tak jadi masalah. Okey. Untuk jubah lelaki, kita hari ni kita buat tenuk langa lah. Saya tanya, ukuran untuk telekong tadi, panjang dia ikut jenazah ke? Ikut jenazah boleh, ikut kekafan boleh. Ha. Ataupun nak pendekkan lagi pun boleh. Tak jadi masalah. Teluk belanga. Ha, teluk belanga ataupun blazer. Ha, itulah. Dia ada dua, blazer ataupun teluk belanga. Okey, lipat dua begini. Ini nak buat teluk belanga. Pastikan bahagian depan dia ada ruang lebih pendek bahagian depan. Nah, orang lelaki ni nak buat untuk isteri nanti. Bahagian depan tu, eh ni untuk orang lelaki. Isteri lah. Isteri lah nak buat untuk lelaki. Okey, lipat dua begini. Tapi saya cakap tadi kalau tak nak buat tak apa. Nah, alah susah lah tak ingat, tak payah buat. Okey, begini. Lipat yang pendek tu pastikan di bahagian hadapan. Okey. Kita akan dapat begini. Tolong pegang sini tuan. Di sini kan tempat cantum dia kan? Ha. Tempat cantum dia kita buatlah bulan, buat lubang. Oh, ni tukang jahit dia pandai lah ni buat. Kita tak pandai. Okey, dia jadilah bulat lebih kurang. Nanti dia jangan buka dulu. Leher dia tak ada. Oh. Ambil yang depan. Lapisan depan saja selapis, sehelai. Kita potong buat dia punya leher dia. Ha, ke bawah. Okey, cukup. Cuba pakai je. Dan lebih kurang. Kemudian nak ikat macam mana ke tuan-puan? Nak ikat, buatlah dia punya tali. Buat tali di sini saja. Ha, tolong ikatkan. Jangan tarik kuat-kuat tuan, nanti tercabut. Agak-agak dia lekat saja. Ha, kita boleh agak, kalau kepala besar, kita boleh agak lubang tu agak besar sedikit. Tapi sepatutnya saya kecilkan lagi ni. Ha, ikat mati pun tak apa. Mati-mati dah. Bawa yang gigi dia berkenan ni. Tak apa, malam lagi tu lebat. Ya, pasal dia dah lebat lah. Nanti korang siap. Tunggu sikit lagi. Okey, cuba. Oh. Mengilai pula. Okey. Ada setengah orang dia lebih suka nak potong sini. Nak potong. Dia nampak macam bentuk boleh, tak jadi masalah. Cuma yang bagi nampak bentuk ni risiko dia kalau kita potong cepat. Macam saya kalau orang mati, sebut orang mati, sebelum jenazah sampai saya dah siap semua ni. Saya dah siap. Kita boleh agak-agak lah, kita boleh agak-agak. Tetapi kalau badan dia besar jadi saya tak potong ni. Saya tak potong. Sebab kalau badan dia besar, saya tak boleh guna lah. Tak boleh guna. Kalau orang kurus, saya boleh guna. Boleh ikut saiz dia. Jadi saya tak potong. Saya biarkan begini saja. Nanti saya tunjuk bagaimana kaedah nak lipat dia. Ini cara teruk belanga lah paling mudah. Paling mudah. Ataupun nak buat blazer. Okey. Saya tunjuk lagi satu. Boleh buka tuan. Nak buat balik pun boleh. Tapi kejap lagi. Ini rumah terkulit memang nak dibuat dari awal lah. Ha, buat awal. Buat awal. Okey, saya buat mini lah, buat kain-kain ni lah pendek. Saya tunjuk. Kalau kata nak buat blazer sama juga, buat kain saiz panjang macam tu. Lipat dua juga, tapi ni lipat dua sama pun tak apa. Lipat dua sama. Okey, lipat lagi sekali. Step yang sama sahaja. Ambil yang hujung ni juga. Ambil yang hujung ni juga. Sama sahaja. Yang beza di sini ialah sebab kita tepuk sedikit sahaja untuk buat lubang. Untuk masukkan gunting. Kita buat bahu dia.
lebih kurang 2 ataupun 3 inci. Kain yang bahagian 4. 2-2. 2-2 bahagian bau 2-2. Okey, dan untuk leher mesti bahagian ha hadapan saja. Ambil selai selapis depan, buat bahagian leher dia. Tadi tu bahu dia. Buat leher dia. Ini nampak panjang sikit pun boleh. Sebab dia akan nampak bentuk nanti. Okey, jadi cuba pakai. Kita tunjuk mini sajalah. Saya tak buat full. Kenapa di atas yang panggil kita istilah sebagai blazer, dia nampak polder tu begini. Itu polder dia. Ini macam ambil ijazah. Ambil ijazah. Okey, tangan dia ni kita letak kan. Dia cantik lah. Begitu keadaan dia. Tapi ni pendek lah biasa sampai ke bawah terus. Okey. Ini nak kena panjang. Biasa kain size standard. Apa kain kain standard? Kain standard ini contoh. Kita tunjuk contoh saja. Kita tunjuk contoh. Okey. Ini kaedah dia. Ini kita panggil blazer. Yang tadi tu teluk belanga. Tapi kalau ada yang rajin lagi buat tulang belut, buatlah. Kalau rajin. Tapi tak ada pasal nak buat. Hancur punya benda tu. Okey. Okey, faham? Boleh? Okey, saya akan tunjuk. Oleh kerana yang jenazah ini lelaki, saya akan buatlah jubah dia di sini. Dah jubah, kalau 1, 2, 3 campur jubah, dah jadi berapa? 4. Tambah 1, kita boleh buat serban dia. Boleh tambah, nak pakai serban di rumah boleh. Nak pakai serban kita buat kain ni pun boleh. Aksesori tambahan. Aksesori tambahan sahaja. Jubah, serban, telekung semua saja tambahan. Cuma telekung bagi perempuan tu kita galakkanlah sebab kita tebalkan. Sebab kadang-kadang bila kita kafankan jenazah perempuan ni, cuba tarik. Kalau lelaki pakai kupiah ke? Boleh. Lelaki kita boleh tambah dengan kupiah. Sebab kita akan cuba tebalkan. Waktu kita kafan tak nampak body dia. Tak nampak bentuk badan dia. Entah. Yang ni, lipat aja. Lipat panjang. Serban lelaki paling mudah. Tak payah buat 3 segi pun tak apa. Lipat lagi kan? Lipat. Lagi sekali pun boleh. Kecil je serban dia. Ha. Jadilah dia punya serban. Nampak kain serban dia? Mudah. Okey, kalau nak letak, boleh letak di bawah. Kita letak teruslah. Mana? Tak apa ni? Letak serban dulu. Letak serban. Mana jubah lelaki tadi? Yang sana. Ha, okey. Okey, agak-agak kepala dia duduk di mana? Bawah sikit lagi rasa dia tu. Sikit ya, sikit jauh pada. Okey, yang ini pastikan yang leher duduk sebelah atas sebab nanti kita akan tarik kan. Betul. Okay. Letak kepala di bahagian kepala betul-betul kat serban tu. Atas sedikit. Tarik atas. Atas sedikit. Okey. Bagi sama tengah. Bagi sama tengah. Bagi sama tengah dia punya kain dia bagi sama tengah. Okey. Okey, cantik tu. Okey, belakang sana lipat-lipat sedikit bagi sama dengan kapan depan tu. Okey. Sebelum kita letak, kita akan letakkan kapas dulu. Okey. Okey, saya akan masukkan kapas. Ambil kapas dulu, buka kapas. Kapas ni saya tunjuk kaedah paling mudah tuan-tuan. Setengah orang suka kumpul dalam dulang. Kumpul dalam talam, dia potong dua kaki. Payah sangat nanti. Budak-budak main tu semua. Terus masuk ke atas angin terus. Cuma kaedah dia secara melintang. Okey, bawa. Okey, saya melintang ke sana. Bukan melintang. Seorang bantu tarik ke sana-sana. Agak-agak hampir. Okey, dari mana jenazah kita tadi? Semangat. Okey. Okay. Nah, gunting dengan kertas-kertas sekali gunting. Gunting dengan kertas sekali janji. Lepas tu terbalik kain kertas tu biar kain kapas tu di atas ni. Okay. Terbalikkan. Pusing. Terbalikkan. Gitu saja. Okey, adjust dia sikit. Angkat buang kertas dulu. Kertas tu buang. Yang ni kan kita nak cantik sedikit supaya tak banyak menggunakan kapas. Kita adjust sedikit. Cuba adjust kan. Okey, kembangkan sedikit. Okey, boleh. Jangan kembang sangat kan. Nanti dia pecah. Okey, yang ni bang, tarik bang dari sini bang.
Okey, rapatkan. Nanti terbalikkan. Gunting sama yang macam atas tu juga. Ini saya tunjuk yang paling mudah nak buat sebenarnya. Okey, lagi. Cukup, kalau tak cukup nanti tak bawah. Buka yang baru bang. Buka baru nanti boleh guna yang bawah tu. Yang pendek sedikit kita guna bahagian kaki. Biasanya 3 gulung memang cukup kebiasaannya. Kecuali kalau badannya triple XL lah. Kadang-kadang kapas ni ketah dia tebal. Ha, kapas ni sikit sangat yang nipis dia kadang tu. Tapi kadang-kadang kapas ni jadi 2 lapis pun ada juga. Kalau 2 lapis kita buka. Ambilkan selapis-selapis. Buangkan yang tu. Ha, itu cantumkan. Okey. Ni bahagian kaki dan lebih kurang kaki lah. Pendekkan sedikit pun tak apa. Pendekkan sedikit pun tak apa. Lagi-lagi. Lagi sikit. Okey. Ha, okey nanti. Balikkan lagi bawah ni. Satu ataupun dua pun tak apa. Lebih pendek tadi mana? Boleh boleh. Dua-dua tu boleh. Dua-dua boleh guna tu. Tu pun kadang-kadang boleh cukup dah. Tak apa, tak payah potong tak apa. Lebih sikit tak apa. Okey, tambah lagi satu tu yang tu tadi. Bawah tu. Okey, buka yang baru tu, letak di bawah sana. Angkat sedikit, angkat jubah, jubah ni angkat. Jubah ni angkat letak betul-betul atas serban yang panjang. Ha, angkat sedikit bang. Biasanya 3 kita perlukan jenazah. Kebiasaannya yang lebih daripada 3 tu dia lagi kita standby. Kadang-kadang mungkin tangan tak sampai di bahagian bahu ataupun bahagian dada tak kena. Standby je lah. Itu tak payah, tak perlu panjang sangat. Tak apa, buka dulu, buka dulu. Buka dulu. Okey, gunting. Gunting itu adjustkan sama panjang, sama panjang. Sama tengah. Bawah jubah betul. Angkat sini lagi jubahnya. Sini lagi jubahnya. Okey, boleh tu. Ini sepan. Okey, boleh. Yang lain tu kita standby saja. Okey, betulkan balik jubah dia. Tapi sebelum tu nak tabur serbuk cendana dan juga kapur barus. Mana serbuk cendana dan kapur barus kita? Oh, ini bau pula jenazah ni kan. Nak salin tak? Ha, pergi salin. Tu jenazah salin dulu. Sebab memang akan berbau benda ni. Ini sekarang hampirlah lepas lah malam ni. Ya, hari tu yang dekat mana? Okey, saya cuba tabur ni, saya tak tabur banyak lah tuan-tuan. Saya tabur sikit saja buat syarat. Ini kapur barus. Saya tu sempat ceramah dia je. Biasanya kita akan tabur agak banyak juga. Ya. Bagi orang bau sedikit. Nak ambil balik-balik lah, saya tak mau. Okey, tutup kejap kipas, nanti betul kapur ni macam ni. Kipas mana? Ada 2 kipas dah. Kipas belakang, okey dah. Tak apa, sekejap je. Jadi bila kita dah selesai boleh. Ini saya taburkan lah. Ini sebuah cetan lah. Boleh sebuah kunyit kita goreng buat ikan. Okey, ada. Ni saya buat syarat saja tuan-tuan lah. Biasanya kuning habis ni. Biasaannya. Habis yang satu paket. Tadi tu saya dah guna 4 kali dah ni. Untuk latihan punya. Mana saya tak sikit saja. Kalau jenazah betul, kita akan habiskan. Kita masuklah yang bawah sana pun. Yang atas kepala kan. Kita kenakan semua serbuk cendana dan juga kapur barus. Semua sekali. Ada setengah tempat dia suka buat layer. Buat lapisan-lapisan. Setiap lapis dia tabur. Terpulang lah. Kadang-kadang dia bagi banyak.
dia sediakan dalam satu set tu banyak. Habis kan? Mana-mana makanan kita boleh guna, kita guna. Okey, selesai bab penyediaan kain kapan. Ada sebarang soalan lain berkenaan kain kapan? Tak ada, eh? Tak ada. Macam mana kalau macam anggota badan yang terputus? Adakah perlu... Mayat hidup, tuan hidup ataupun... Kaki, dia kata potong kaki. Kaki saja nak kapan. Kaki tak payah kapan. Tuan hidup lagi lah. Orang kena kencing manis. Contoh, kena kencing manis. Anggota badan dia dah mati dah. Ambil bungkus sikit je tanam. Tak perlu nak kapan, nak tak ni semua tak perlu. Basuh-basuh sikit je kalau ada darah. Basuh-basuh tanam. Nak tanam kat mana? Tepi rumah pun boleh. Tak ada masalah. Nak tanam-tanam kubur pun boleh. Kadang-kadang orang tak bagi tanam kubur. Kena minta kebenaran. Jadi tanam tepi rumah pun tak apa. Tapi janganlah tanam kat flat ni. Tanam kat apartment ni korek-korek. Oi, buat apa tu? Tanam kaki. Takut budak-budak ramai kat situ. Carilah mana tempat yang sesuai. Sini senang pula. Belakang sungai. Sungai je. ataupun letak dalam kotak sampah je. Buaya ada kat situ. Ada, eh? Sebagai menghormati anggota badan lah, tanam lah, itu lebih bagus. Okey, dah siap begini. Ada soalan lain lagi? Berkenaan kain kafan? Tak ada. Okey, untuk orang perempuan nanti biasanya cawat letak atas ni. Tapi letak syarat saja. Yang tambahan tadi tu, macam serban dengan jubah itu cuma tambahan sajalah. Kalau tak bayar, tak nak tak apa. Kita ada tiga lay asas. Yang penting tiga lay orang lelaki. Supaya tak nak tunjuk kalau bodi orang lelaki pun nak shadow ke, lampu ke. Jadi, satu. Shadow tu bayang tak? Dengan satu orang tu tak nak tunjukkan dia sangat. Pakaikan dengan tiga lapis. Kalau selapis, bahaya. Kalau kena air, macam teranyang. Jadi kita buat tiga lapis. Okey, selesai. Macam mana nak simpan? Kita ruang, kita cukup-cukup. Tak besar ruang kita, nak simpan kain ni. Ada kaedah nak simpan dia. Okey, tolong saya lipat hujung sana. Tengok cara lipat. Tekan di sini, tuan. Di sini tekan. Angkat semua sekali. Semua sekali terus mari ke sini. Jangan habis. Yang ni nak angkat sini pula. Dia tak payah, tak perlu habis. Okey, dah. Boleh angkat, simpan kat tepi. Sementara nak mandi. Mandilah. Kalau kita buat di bawah, buat di lantai. Tapi kalau buat atas meja, tak payah lipat. Biarkan aja atas tu. Okey, angkat kat tepi belakang sana. Kita nak mandikan jenazah.